Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat paparan carta angin. Rantau negara pada ketika ini menerima pengaruh angin daripada arah baratan dengan kelajuan yang direkodkan sekitar 10 hingga 30 km/jam. Oleh demikian, Met Malaysia masih lagi tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan juga laut bergelora buat masa kini. Baik, seterusnya kita lihat keadaan cuaca pada ketika ini. Dilihat keadaan cuaca cerah di hampir keseluruhan negeri, namun dilihat hujan di satu dua tempat melibatkan kawasan di sekitar negeri Pahang dan juga di kebanyakan tempat di negeri Terengganu pada ketika ini. Keadaan hujan ini pula dijangka boleh berlarutan sehingga ke lewat pagi nanti. Seterusnya kita lihat pula ramalan cuaca di sebelah petang. Met Malaysia menjangkakan untuk keadaan hujan masih lagi berpotensi untuk berlaku melibatkan kawasan di sekitar pedalaman dan juga di satu dua tempat melibatkan kawasan di sekitar negeri Perak, negeri Pahang, Kelantan terutamanya negeri Johor Timur pada petang nanti. Baik, seterusnya kita lihat pula keadaan cuaca di sebelah Malaysia Timur. Dilihat tiada hujan yang dicerap pada ketika ini di hampir keseluruhan negeri di negeri Sabah. Manakala bagi negeri Sarawak, di keseluruhan bahagian kelihatan cerah. Namun, terdapat hujan di satu dua tempat di perairan pantai barat negeri Sarawak. Keadaan hujan ini dijangka boleh berlarutan dalam sedikit masa sahaja lagi. Bagi cuaca di sebelah petang pula, Met Malaysia menjangkakan untuk keadaan hujan dan ribut petir masih lagi berpotensi untuk berlaku di bahagian barat negeri Sarawak dan juga di sekitar pedalaman negeri Sarawak terutamanya di bahagian Kapit dan juga Limbang. Manakala bagi negeri Sabah pula, dijangkakan untuk keadaan hujan masih lagi berpotensi untuk berlaku di bahagian pedalaman negeri Sabah. Justru itu, orang awam dinasihatkan untuk sentiasa berhati-hati dan peka dengan amaran yang bakal dikeluarkan oleh Met Malaysia. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Linda Hanif, Assalamualaikum dan salam sejahtera.